Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Selebriti terkenal Adibah Noor disahkan meninggal dunia sekitar pukul 8 suku malam, Sabtu di sebuah pusat perubatan di Kuala Lumpur. Berita sedih itu disahkan oleh rakan selebriti yang juga isteri kepada Dato' AC Mizal iaitu Datin Emilia Rosnaida. Bagaimanapun, Emilia ketika dihubungi M-Star enggan berkongsi lebih lanjut maklumat mengenai pemergian Adibah Noor. Ya, memang betul Adibah Noor sudah meninggal dunia di hospital. Saya dapat maklumat daripada isteri Datuk Zainal Abidin, sebab kami sama-sama rapat dengan arwah. Arwah meninggal dunia sekitar pukul 8 suku malam tadi. Saya dan suami dalam perjalanan ke hospital, ikutkan kami tahu punca dia meninggal tapi tak berani nak kongsi, katanya kepada M-Star. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main dengan sumpahan mulut aku.